So exponential tak susah. Alright, differential exponential ni tak susah. Cuma kalau you all apa tak tahu ni, tak practice untuk differential exponential ataupun cuai je lah selalunya yang akan problem. 3.2 differentiate ln. So ini mesti belajar menggunakan chain rule. Alright, mesti belajar menggunakan chain rule. Macam mana kita differentiate menggunakan chain rule juga. Alright. Okay, 3.3 adalah trigonometric function melibatkan tiga je, iaitu differentiate sine, cos dengan tangent. Itu basic lah, basic differentiate trigo. Okay, 3.4 dia adalah combination untuk semualah, trigo, exponential, log. Satu lagi adalah polinomial yang x kuasa tu lah, itulah chapter 2 digabung lah. Alright, so yang boleh ingatkan semula chapter 2 dengan chapter 3 ni dia akan masuk dalam UPI 1. Okay, okay, so kita continue hari ni. Awak dah tengok video kelas? Dah? Tengok sikit video? Okay, chapter 3 for me tak susah pun. Alright, saya lagi rasa susah chapter 2 yang last-last tu bila kita nak showkan lah. Alright, untuk yang ini dia tak panjang sangat. Alright, cuma more tu kena tengok pada properties balik lah. Properties of ln and exponential. Alright. Okay, so the first one, apa kita differentiate exponential, kita akan dapat exponential balik. Satu benda yang you kena ingat, bila kita differentiate exponential ni, dia takkan mengurangkan power dia, dia takkan menambahkan power dia. So mesti salin balik, tapi kita akan multiply dengan derivative of the power. Inilah kita multiply dengan derivative of the power. Ni yeah, derivative power. So ada juga, saya lebih suka guna yang ini, exponential fx. Y equals to, kita nak differentiatekan exponential fx, kita mesti salin balik exponential tu together with the power, multiply dengan derivative of the function. So dia lebih kurang sama macam 2. Cuma cara penulisan dia adalah meletakkan dia sebagai fx terus lah. Maksudnya benda tak gunakan substitution. Saya terus differentiate exponential, salin balik, and then multiply dengan the derivative of the power. Alright, okay. So kita tengok pada contoh soalan dulu. Okay, pertama sekali medium akan menggunakan chain rule lah. So yang kedua ni kita menggunakan chain rule. Just in case dalam exam nanti, kalau UPS ke apa ke, kalau dia kata kena guna chain rule, you mesti let you macam nombor 2 ni. Okay, kalau tak, you boleh simply guna cara nombor 3, tak ada masalah. Right? Okay, medium continue dengan D ya. Right, so this one is not in the video kan. Right, so apa yang kita lihat kan, ini menggunakan cara chain rule lah, cara yang kedua lah chain rule. Let u equals to let u equals to 4x squared implies that your du dx will be equals to 8x. Right, so therefore your y will be negative 3 exponential u. Right, implies that your dy du will be, kita differentiatekan exponential u with respect to u. Okay, so maksudnya negative 3 exponential u. Right, so to find my dy dx, okay, gunakan chain rule iaitu dy du multiply by du dx. Right, so your dy du will be negative 3 exponential u multiply by du dx, which is 8x. Tukar balik semua u in terms of x, so we have 4x squared multiply by 8x. Okay, kita combinekan, so we will have negative 24x exponential 4x squared. Okay, so ini adalah kita menggunakan cara chain rule. Okay, kalau mana nak gunakan cara ketiga yang mana buat tadi, mana buat soalan ni eh, ni alternative way lah eh, cara ketiga yang dekat atas tu. Ataulah ni kita kata, kita boleh guna dua-dua cara. Kalau saya lebih prefer bila dia tak mention apa-apa, kita terus guna cara formula, cara yang ketiga. Differentiate dia, salin balik sahaja. Exponential, dia takkan pernah kurang power, takkan pernah tambah power. Multiply dengan derivative fx dia, maksudnya derivative power dia, which is 8x. Terus sahaja.
Boleh tak buat macam ni? Boleh kalau dia kata tak ada kata guna chain rule ke apa. Untuk soalan ni bolehlah. Alright, sebab kita hanya apa tu? Terus differentiatekan. Differentiate exponential senang saja, salin balik, multiply dengan the derivative of the power itself. Alright class, can follow? So, kalau you tanya saya lagi nak you guna cara nombor 2 ni lah. Cara ni lah yang tulisan hitam ni. Okay, tapi kalau soalan minta chain rule, we have to teach you juga chain rule lah. Just in case kalau soalan minta chain rule, so you tahu you nak let you yang mana, you can let you yang power dia lah. Okay class, boleh follow? Boleh? Boleh. Okay. Ada soalan nak tanya? Okay, we can continue. Right. So, E, F, and H is not in the video. Right. So, straight away, we can gunakan cara formula saja. Differentiatekan, salin balik. Exponential tak akan pernah hilang, tak akan pernah kurang power, tak akan pernah tambah power. Dia mesti salin balik. Dia mesti multiply by the derivative of the function power atas tu. Right, so mana susun balik, negatif 5 exponential 1 minus 5x. Okay, same thing untuk F juga, salin balik. Alright, salin balik. Alright, multiply by the derivative of the power, which is negatif 8x plus 12. Yang ni medium tak boleh simplify apa. Medium hanya boleh letak di depan sahaja. Exponential negative 4x squared plus 12x. Alright, salin balik, multiply dengan derivative dia. Okay guys, boleh follow? Boleh? Boleh, madam. Boleh, madam. Okay. Alright. So untuk G, ini dalam video juga. So macam mana kita buat, kita bawa exponential tu ni atas lah. Nak bawa, gunakan apa? Kita gunakan semula properties of indices. Alright. Okay, so yang Minah tak buat tu semua dalam video. Kalau tak ada, beritahu saya. Alright. Okay, so H. Okay, apa yang kita buat dulu? Alright. Pertamanya, kita sama dengan, kita bawa dia ni atas. Awak jangan main sama dengan je. Kita sama dengankan dekat sini sebab dia adalah benda yang sama. Cuma kita tukar dia jadi properties of indices menggunakan properties kita bawa dia ni atas. So, kita kena negatifkan dia lah. Alright. So my y here will be 2 exponential 5 minus 3x. Ini baru y eh kelas, jangan main sama dengan je. Okay, sekarang baru Mena nak differentiate. So yang ini you boleh differentiate dengan senangnya lah. Salin balik, multiply dengan derivative of the power, negative 3. Alright, so sini you akan dapat negative 6 exponential 5 minus 3x. Okay, minum pesan saya siap just in case kalau soalan dia adalah soalan apa ni? Soalan objektif. Okay, pemilihan jawapan ni kena pandai olah lah. Boleh juga dalam pemilihan jawapan. Contoh, kita bawa exponential 5 tolak 3x ni letak di bawah. Semula, so dia akan jadi negative 6 exponential 3x tolak 5 lah. Okay, ni yang Medan kata kalau pemilihan jawapan dia dalam objektif kan lah, tak ada yang ini. So dia pandai olah. Sekejap eh. Hello. Ha. Pukul 10 ke 10? Okay. Sekarang ni tengah pulang. Okay. Ah, okay, okay, okay. Okay. Sekejap kita tengok ni. Pukul 10 minit. Okay, sorry guys. Right. So, yang ini you tengoklah dalam pemilihan jawapan. Kalau tak ada ini, you kena pandai olah lah macam ini. Kalau soalan dia adalah objektif. Okay. Alright, kita tengok pada yang kedua. Alright. Okay, so yang ini pun sama. Boleh menggunakan apa tadi? Kita boleh gunakan chain rule juga. Okay, cuma bila nak pesan untuk 2A ni kan, janganlah buat quotient rule. Sebab 6 is a constant. So, no need to use quotient rule.
Right? Tak payah sebab 6 tu adalah constant unless dia adalah 6x. Kalau 6x, yes, you kena buat caution rule. Right? Okay, so yang ni pun sama. Mana tak gunakan chain rule, mana differentiate macam biasa sahaja. Salin balik. Okay, multiply by the derivative of the power which is negative 3. Mesti salin balik exponential. Takkan pernah dia kurang power dia, takkan pernah tambah power dia. Alright, so mana simplify kan? Dah siap. Okay, boleh guys? Follow? Boleh? Kita ni? Boleh medium. Boleh medium. Okay, so yang B ini dalam video, so kita differentiate exponential, so dia tak ada x kan, so exponential to the power of 1 lah sebenarnya, so dia adalah kosong lah, so ini you akan differentiate macam biasa, so ini kita gunakan sum of difference lah, differentiate sum of difference tu. Okay, so main and continue, kalau saya laju tolong stop kan lah. Right. Okay, C. Ini pun sama kelas. Jangan guna caution rule. Terus cuma medium pesan dy dx tu tulis elok-elok. Okay, dy dx tulis elok-elok. Jangan main sama dengan. Kalau dah differentiate, dah start differentiate, dy dx. Jangan main sama dengan je. Okay, salin balik. Takkan pernah kurang power. Takkan pernah tambah power. Exponential mesti salin balik. Cuma the derivative we have to multiply by the derivative of the power. So what do we get here? Susun balik, combinekan all the constant together. 3. Okay guys, boleh? Boleh? Okay. Boleh guys? Boleh. Okay tak? Okay medium. Okay medium. Ini differentiate. Kita tanya lah. Kita tanya. Kira awak ni minat lelaki. Kita tanya Hakimi lah, Hakimi. Differentiatekan exponential negative x untuk random. Hakimi? Hakimi dah? Nora Hakimi? Nora Hakimi? Ada media, ada media. Okay, differentiatekan untuk saya exponential negative x. Negative x. Teman? Differentiate exponential negative x. Tapi saya beli kan. Ni nak salin balik, minum kata salin balik. Okay, lepas tu multiply dengan apa? Negative 1. Nah, boleh je yang ni. Tolak. Tolak. Salin balik. Salin balik. Okay. Multiply dengan. Dia. Negative 3. Ini. Balik-balik. Multiply. Negative 2. Negative 2. Ya. Yeah. Okay. Salin balik. Okay. Susunilah kat sini. Negative exponential negative x plus 3 exponential negative 3x plus. Sorry. Minus. Minus 4 exponential negative 2x. Macam biasa madam kata, tengok pada pilihan jawapan kalau di soalan objektif ni, right, yang mana sesuai lah. Mungkin ada yang diletak kat bawah ke kan, macam gini ke kan, so you tahulah nanti mungkin macam gini ke pilihan jawapan dia, right. Okay, so both kita accept lah, tapi kalau dalam soalan subjektif kita biar macam ni sajalah, just in case madam kata kalau dia nak you tukar dalam pilihan jawapan tak ada yang ni. So tengok ada tak yang macam gini. Okay, boleh guys? Boleh? Boleh? Boleh, boleh. Okay. Okay. So tengok pada nombor 3. So yang ini. Alright, nombor 3 differentiate. Satu-satulah macam biasa. Dia tambah tolak. So kita differentiate satu-satu. Yang ini kita perlu bawa naik atas lah. Okay, ini pun dalam video. Okay, yang B. Okay, yang B. Kalau ada student yang prefer untuk buat caution rule, boleh, tak ada masalah. Okay, tapi fikirkan cara yang lebih mudah. That's why bila ada soalan, you analyse dulu. Jangan kelangkabut nak buat. Alright. Okay, so apa yang kita buat kat sini? Kita simplify dulu. So, kedua-dua ni kita boleh divided by exponential t.
Okay, so apa yang kita ada? So in the first term, we will have 3 je. In the second term, kita boleh guna properties of indices. Kita dah belajar indices. Right, we have the same base. This is the same base here. We have exponential, exponential. So, if you need to combine the two terms here, kita nak kombinkan jadi satu term. So, kita perlu bawa naik atas. So, bila bawa naik atas, dia akan jadi negatif. Dia akan jadi tolak. Right, so kita simplifykan dulu. So, sini kita dapat 3 minus exponential 2t. Kan lebih mudah untuk kita differentiatekan dia. So sekarang medan differentiate. Bila kita differentiate, bila dia bagi ft macam ni, so kita kena tulis f prime t. Saya nak tengok ni, you punya pasta je. Ah, main sama dengan dia. Okay, kalau simplify, so sama dengannya adalah daripada ft ataupun y. Kalau you dah differentiate, dah mula differentiate, dia adalah dy dx ataupun f prime lah. Ataupun y prime. Okay, so sekarang Medan nak boleh differentiate. Tadi yang atas tu Medan hanya simplify saja. So differentiate 3, we have 0. Differentiate the next one, kita salin balik. Dan kita multiply dengan derivative dia, which is 2 lah. So Medan terus letak di depan. Okay, class, boleh follow? Okay? Boleh? Okay, so this one is in the video. Okay, so Medan like sikit eh. Nampak sikit eh. Okay, for C, alright. So, ada mungkin ada setengah lecturer dia kata avoid untuk expand, alright. Avoid untuk guna product rule. Okay, so you, ada dua pilihan sama ada nak expand dan nak guna nak expand dan nak differentiate macam biasa ataupun, alright, sebab dia adalah produk hasil darab dua benda. Right, dua benda. Ataupun kita boleh guna product rule. Kalau saya, saya prefer untuk guna product rule kat sini. Right, okay. So, bila buat product rule, so you cari terus u prime lah. So, your u prime will be differentiate 1, 0, differentiate exponential 3t will be 3 exponential 3t. Yang ni mana laju dah lah kan? Salin balik dan multiply dengan derivative dia. My v prime will be 4. Differentiate 4 we have 0. Dia negative 3 exponential 3t. Right? So to find the f prime t, u prime, 3 exponential 3t multiply by 4 minus exponential 3t plus v prime negative 3 exponential 3t multiply by u, 1 plus exponential 3t. Okay. Okay, sekarang pergi kepada bisnes kita lah sekarang ni. Okay, sekarang Mina nak you all belajar nak factorize yang mana. Okay, tengok kita ada first term, second term. Apa common factor dia yang kita boleh factorize kan? E to the power of 3t. Lagi-lagi? Apa? Kuat sikit, nak dengar? E to the power of 3t. Okay. E to the power of 3t sebab dua-dua ada E to the power of 3t, betul? Okay, lagi? Ada lagi tak? Look at the constant. Look at the constant. 3. 3. Sebab dua-dua ada 3. So, Madam keluarkan. Okay, daripada first term, bila Madam factorizekan 3 exponential 3t, Madam tinggal berapa dari first term? Ni first term. Mereka dah keluarkan 3 exponential 3t. Mereka tinggal dengan? Mereka tinggal dengan apa? Come on guys. Mereka dah factorizekan daripada yang mereka kotakkan tu. Mereka keluarkan 3 exponential 3t. So mereka tinggal berapa? Come on. Hanim? Hanim, mana dia dengan apa Hanim? Four je ke minum? Apa? Tinggal 4 je ke? Tak dengar, tak dengar apa? Tinggal 4 je ke? 4? Ni belakang sekali lah cik. Oh. Kan? Mana tinggal 4 exponential negative 3t, exponential 3t lah, betul tak? Untuk first term.
Nampak tak kan? Madam keluarkan, ini semua kita punya first term. Ini kita punya first term. Madam tengok, Madam dah keluarkan 3 exponential 3t. So yang Madam tinggal adalah 4 minus exponential 3t lah. Okay. Okay. Hanim ada Hanim? Hanim? Ada Madam. Okay, Hanim, second term. Tengok pada second term. Mana dah keluarkan 3 exponential 3t. Alright, so apa yang tinggal? Apa yang tinggal? Hanim? Hanim? Satu tambah E to the power of 3. Minus ke plus ke minus? Tambah. Minus cik, ni ada minus kat sini? Kan? Kan, kan? Betul tak? Betul tak? Betul tak? Betul. Okay, kan minus lah. Sebab situ ada minus. Okay. So sekarang kita simplify kan. 4 minus 1, so we have 3. So negative exponential 3t minus exponential 3t. So I will have negative 2 exponential 3t. Okay, banyak simplifikan lah. Minus, minus. So, minus 2 lah. Okay, so this is my final answer. Okay, so dari sekarang, you all kena belajar lah untuk factorizekan, right? Keluarkan apa common factor dia. So, what will be left in the bracket. Alright? Okay, boleh ke? Boleh. Boleh? Boleh? Okay. Azizul, mana tanya Azizul ada Azizul? Azizul? Okay. Sekarang yang D ni nak guna cara apa? Dah guna apa pun. Yes, very good. Okay, buat kan? Cuba. Okay, kalau power rule, 2 bawa pergi depan, betul? Lepas tu? Dah. Lepas tu tinggal? Tinggal E kuasa 2T, tolak 1. Kuasa sekarang? Ini kuasa berapa? Kuasa kuasa 1. Kuasa 1 multiply dengan? Multiply dengan 2 2E kuasa 2T. Yes, very good. So kita multiply dengan the derivative of the function lah. Ha, ini kita gunakan power rule. So, minus susun sikit. 4 exponential 2t multiply by exponential 2t minus 1. Alright. Okay. So, that is your final answer. Okay, kelas. Boleh follow? Boleh? Boleh ke tidak? Boleh, madam. Boleh ke tidak? Okay. Boleh. Alright. Okay, kita tengok nombor 4. Okay. Okay, dengar yang betul-betul belas, alright. So, bila melibatkan nombor 4 ni, alright, semua nombor 4 ni, saya nak awak faham. Bila satu soalan tu minta you differentiate, you tengok dulu. Macam 4A ni, dia adalah hasil darab dua function yang berbeza. Alright, dia hasil darab dua function yang berbeza. Satu adalah polinomial. Polinomial tu x kuasa 1 ke kuasa 2 ke kuasa 3 ke kuasa 4 ke. Satu lagi adalah exponential. So, bila adalah product. Dia adalah hasil darab dua function yang berbeza. Okay, so apa yang kita nak buat, kita akan buat product rule ataupun hasil bahagi dua function yang berbeza yang kita tak boleh combine. So kita kena guna quotient rule macam yang C. Macam yang C, so atas adalah satu function yang ada X, yang bawah juga adalah satu function yang ada X. So kita akan buat quotient rule sebab dia bahagi macam tu. Untuk B dengan A ni, dia adalah hasil darab dua function yang berbeza. Apa maksud berbeza? Kita tak boleh combinekan dia. Tak boleh combinekan. So kita kena apply product rule. Alright, product rule. Saya nak you faham sikit lah. Okay, contoh soalan C ni. Ini C. Okay, kesalahan yang selalu sudah buat C ni pun. Okay, kenapa tak jadi? Kenapa tak boleh tekan? Kenapa dia tak nak tekan pencil saya? Sekejap.
What happened? What happened? Mana dia tukar bateri? Sudah, ya. Apa kono aja? Saya kan saya tak nak function. Kenapa ni? Okay. Right. So tengok apa yang selalu Sujan buat silap. Okay, untuk soalan C. Okay, soalan C ni selalu dia trick kan. So yang nampak dia adalah bahagi dua function. So dia straight away buat quotient rule. Janganlah buat quotient rule. Tiga tu adalah constant sahaja. Okay, tiga tu adalah constant sahaja. So tak perlu buat quotient rule. Alright. So siapa buat quotient rule dalam UPS nanti ICM dia kena pesan. So bila macam ni, bila hasil darab atau hasil bahagi dia adalah dengan constant. So janganlah buat quotient rule ke product rule. Right, sebab 3 tu 2 per 3 tu kita boleh bawa pergi depan sebab dia tak kacau apa-apa, dia tak ada X pun. Alright. Okay, boleh faham tak apa maksud madam ni? Jangan yang buat question rule, jangan buat product rule untuk soalan contoh macam C ni. Alright, tetapi soalan yang macam ni 4A, B, C ni, yang ini dia adalah hasil darab atau hasil bahagi function, maksudnya dia ada X kat situ. So you mesti apply product rule ataupun question rule. Jelas kelas? Jelas? Jelas. Okay. So tadi, soalan tadi Minam kata jangan buat question rule lah. Selalunya student dia nak susahkan diri juga. Dia nak juga buat question rule yang soalan Minam tunjuk tadi tu. Alright. Padahal tiga tu adalah constant sahaja. Okay. Kalau dia ada X baru kita buat question rule. Alright. Ataupun product rule. Okay. So yang ini, okay, Minam tetapkanlah sebab dia adalah dua function yang berbeza sekarang ni. Dua function yang berbeza. So Minam tetapkan U sebagai X over 2. Right. V adalah sebagai exponential negative 2X. Okay, kalau awak buat macam ni kan, dia macam sejuk hati pemeriksa. Okay, so U prime adalah 1 per 2. V prime adalah salin balik multiply dengan derivative power dia. Negative 2 exponential negative 2X. Okey, sekarang Minam masukkan pada product rule dy dx u prime v plus v prime u. Alright. Saya simplifikan sikit. Okey, 1 per 2 exponential negative 2x minus x exponential, is it correct? Negative 2x, is it correct, guys? So, let me know what. Okay. Alright, so just in case kalau tak ada dalam pemilihan jawapan, so you kena fikirkan macam mana. So kalau tak ada dalam pilihan jawapan, so mungkin kita nak letak yang negatif tu di bawah. So dia akan jadi 1 per 2 exponential 2x minus x over exponential 2x. Kalau tak ada lagi dalam pilihan jawapan, mungkin disamakan penyebut. Yang ini madam kata kita kena put pada ni lah. Mungkin disamakan penyebut. Dapatlah macam gini. Alright. So kalau soalan subjektif, so kita terima sampai sini pun kita terima. Madam risau bila soalan objektif, ada pilihan jawapan dia macam ni atau macam ni. Dan you kena belajarlah samakan penyebut dan simplify the answer. Alright, can follow class? Can you follow? Can, madam. Okay. Okay. Tengok pada C. Alright. Okay, kita lihatkan
Yang ini kita nak buat question rule lah kan, sebab dia bahagi. Right. So U adalah 4x minus 3. Ya. Buat comel-comel macam ni. V adalah exponential x. So U prime will be 4. V prime, ni dia tanya Nazura lah. Nazura, V prime berapa kat sini Nazura? Nazura? Nazura Alisa, V prime berapa? Exponential X. Dah, cukup? Cukup. Yeah, okay, good. Alright, so sekarang Mina cari Y prime lah sebab dia letak sebagai prime ataupun dy dx lah, okay? Dy dx. Letak dy dx. So, U prime. V plus, salah. Kita tengah buat question kan? V, U prime V minus V prime U 4x minus 3 over v squared. So we have a exponential x squared. Kita simplifikan kelas. Tengok apa yang kita boleh factorizekan. Right. Okay. Sekarang tengok factorize. Apa bijak bestari. Kita nak tahu. Okay. This is your first term. This is your second term. Apa yang kita boleh factorizekan kelas? Look at the common factor. Apa yang kita boleh factorizekan in this case? Exponential x. So, kita tinggal dengan apa in the first term? 4. Oh, very good. In the second term? 4x minus 3. 4x minus 3. Okay. So, mana simplifikan dulu? Yang ini, so we have exponential x, so here we have 7 minus 4x. Exponential x squared. Okay, ingat pesan saya. Okay, kita hanya boleh cancel out atas dengan bawah benda yang kita dah boleh factorize saja. Okay, mana ulang. Kita hanya boleh cancel out atas dengan bawah apabila kita factorize sahaja. Yang kita dah factorize tu je. Right, so in this case apa yang kita dah factorizekan? Kita dah factorizekan exponential x. So apa yang kita boleh potong? So kita boleh potong satu exponential x. Okay, kalau kita tak factorize, tak boleh potong atas dengan bawah. Dia mesti factorizekan baru boleh potong. So kita tinggal apa dy dx kita? Kita tinggal dengan 7 minus 4x over exponential x. Okay guys, can follow or not? Boleh follow? Ada soalan nak tanya saya? Soalan nak tanya? Tak ada? Boleh? Tak ada. Boleh. Okay. Alright, kita tengok. Okay, D adalah dalam video. Nanti mungkin nak you all tengok lah. Ini pun menggunakan caution rule. Alright. Okay, E, ini you boleh pilih nak guna caution rule ataupun product rule. Okay, so kalau madam pilih nak guna caution rule lah. So atas mesti U, bawah mesti V. So U prime, madam nak tanya. Baki Syazana ada? Baki Syazana? Bakis? Hello. Baki Syazana? Dengar. Okay, U prime Bakis? Okay, U prime? 2E kuasa 2X. 2? E 2? Exponential 2X. Exponential. Yes, 2. Very good. Okay. Okay, V prime yang tanya. Mio? Mio Zain, hear me? Ada medium. Terus. Oh, Mio. Mio ada? Mio masuk kat aku. Ada. Mio ke tu? Ha. Oh, awak kat Akmal ke? Okay. V prime? V prime Mio? V prime Mio. Punya rule. Ha. Negatif 9. Buat satu-satu boleh ke? Boleh? Boleh? Awak bagi jawapan terus kan ni?
cuba buat ni power rule apa? Power buat pergi depan semua tu. V prime. Saya buat 3 ke depan. 3, okey. Dukungan. Lepas tu? Tolak 3x. Yes. Negatif kuasa 2. Yes. Tolak negatif, tolak dan kurungan negatif 3. Darab eh? Ah. Okey. Okey, thank you. Alright. So ini adalah kita gunakan power rule jugalah. Okay, sekarang baru minda masukkan pada formula kelas. So you kena hati-hati sikit lah eh. Sebab kita ada power rule dalam ni tadi. So u prime 2 exponential 2 eh. Hati-hati kat sini kelas. Maka banyak. Minus, multiply by v. Minus v prime. Right. U exponential 2x. Hati-hati. So bawah 4 minus 3x to the power of 3 squared. Okay, okay, kejap tengok. Okay, sekarang Medium tanya, kita ada first term, kita ada second term. Medium nak tanya someone. Medium nak tanya Ain Akhila ada? Ain Akhila satu. Ain? No, Ain ya. Ada je ni ha? Ainur Akhila? Ainur Akhila? Tak ada. Dia tanya. Tak ada? Ainur Akhila satu. Oh ni pun. Dah keluar dah. Cita nama Sarah? Ya, madam. Okay, kita tengok. First term dengan second term. Is there anything to be factorized? Ada, madam. Okay, apa? Exponential kuasa 2x tu. Yes, lagi? Kuasa dalam kurungan 4 tolak 3x kuasa 2. Okay, very good. 4 minus 3x squared. Okay, so tengok pada first term dengan second term. So kita ada common factor yang ini. Kemudian kita ada 4 minus 3x cube dengan 4 minus 3x squared. So berapa yang kita boleh keluarkan? Kita boleh keluarkan yang kuasa 2 lah. Okay, so in the first term, ini tinggal dengan apa Farhana? Farhana? Saya madam. Okay, Mina tinggal dengan apa in the first term? Mina dah keluarkan yang tu? 9 dalam kurungan. First term dulu, first term. First term, Mina dah keluarkan exponential 2x dengan 4 tolak 3 ni kan? 3x kuasa 2. So, Mina tinggal first term tu dengan apa? Farhana, oh Farhana. First term Farhana. 4 minus 2 dia? Tak ada. 2 tak ada. 2 dengan 4 minus 3x to the power of berapa Farhana? 2. Kita dah keluarkan 2. Dia kuasa 3 sini asal-asal ni. Kita keluarkan 2. So kita tinggal berapa kat sini? Mana? 1. Kau nampak tak Farhana? Daripada first term ni, first term. Madam keluarkan exponential 2x. Madam keluarkan 4 minus 3x kuasa 2. So yang ada pada first term ni adalah kuasa 3. So Madam tinggal dalam ni dengan kuasa 1 lah. Boleh print tak Farhana rasanya? Baru nampak. Okay. Okay, nampak kat situ. Mina ajar awak je ni. Mina nak you nampak. So benda ni memang kena tahu. You tak boleh. Kalau tak tahu nak buat, mesti kena ambil tahu. Ha. So Mina tanya supaya awak alert lah. Ha. You tahu macam mana nak keluarkan dia. Okay. Okay, next Fahmi. Apa yang Mina tinggal untuk second term? Mina dah factorizekan Fahmi Adli. Fahmi Adli. Fahmi? Tak ada. Fahmi ada?
Ada, ada. Okey, Fahmi, kita nak, kita tinggal berapa in the second term? Melinda, keluarkan di second term. Come on. Tambah. Tambah? 9. Kuat sikit tak dengar. Tambah 9. Tambah. Ni kita punya second term. Madam dah keluarkan exponential x, exponential 2x. Madam dah keluarkan 4 tolak 3x squared. Madam tinggal dengan berapa in the second term? Tambah 9. Yes, tambah 9. Betul ke tak ni? Betul. Betul tak? Okay, ya, ni tinggal kuasa berapa ni? Kuasa 5 ke kuasa 6? Siapa boleh jawab saya? Kuasa 6. 6. Anda pasti? Betul. Sebab kuasa darab. Pasti. Darab. Saya pesan ya, Clark. Kalau E kuasa 2 darab E kuasa 3, barulah kita tambah medium yang ajar sen lepas. Kalau 2, 3 macam gini, E kuasa 6. Ini E kuasa 5. Jangan silap eh. Okey. Jadi medium pasal apa? Bila kita dah factorize, baru kita boleh potong. Artinya yang ni nak potong apa? Apa yang kita boleh potong? Apa? Apa yang kita boleh potong dah factorize? So kita tinggal dengan berapa sini? Kuasa? Kuasa 4. Very good. Okay, so kita simplifikan lah. Exponential 2x. So sini 8 tambah 9, 17 tolak 6x. So sini tinggal 4 minus 3x to the power of 4. Okay, so this is your final answer. Boleh buat ke kelas? Okay. Okay ke tidak? Boleh, boleh. Okay. So F is in the video. Right. So F is in the video. So apa skill yang kita belajar daripada soalan tadi adalah untuk factorize. Apa yang medium pesan, bila dah factorize baru boleh cancel out. So belajar mana yang tak boleh lagi buat E dengan yang tadi tu factorize bagai-bagai ni. Alright. Apa tu scan balik, analyze balik. Apa yang you masih tak faham, bagi sampai faham. So itu adalah cara belajar. Okay, kita ambil tahu apa yang kita tak tahu. Kan? Itu yang kita belajar. Memang tak tahu. Habis tu ambil tahulah apa yang kita tak tahu. Okay. Kita tengok dua soalan yang terakhir kelas. Kita tengok G. Alright. So apa yang you buat untuk G dulu? Okay. Kita kena angkat ni atas lah. Macam biasa kita angkat ni atas. Okay. Kalau tak angkat macam mana nak differentiate dia kan? Okay. Alright. So kita tak ada pilihan yang lain. So kita hanya boleh menggunakan power rule sahaja. Alright. So, Mina gunakan power rule sekarang. So, 4 darab 5. Power bawa pergi depan. Okay, function yang sama kita salin balik. Kuasa function yeah, hilang 1. Madam dengar tak? Dengar. Sekarang dengar. Kenapa? Kalau benda tu kat bawah bukan jadi negatif 4. Kalau, sorry. Negatif kat sini eh. Sorry. Itu kan masak awak? Negatif 4. Sorry. Pilih pula tak negatif. Aduh. Okay. Itu kan yang tadi kan yang cakap ya. Okay. So negatif 4 tolak 1. So negatif 5. Okay. So sekarang kita darab dengan differentiate dalam. So we have 3 minus 2 exponential 2x. So dia macam biasa saja. Cuma sekarang dia dah melibatkan exponential lah. Ya. Negatif dulu. Negatif 20. Thank you. Awak buat kerja lah tu maksudnya. Bagus. Thank you. Alright, negatif 20. Kan ni negatif 4 buat pergi depan kan. Negatif 4 dah ada 5. Alright, okay, thank you. Alright, okay. So sekarang kita simplifikan sahajalah ya. Tak ada yang kita boleh factorize ke apa ke. So medium terus simplifikan. Y over 3x
minus exponential 2x to the power of 5, alright. So ini tak boleh cancel out lah sebab term berbeza. Atas 3 bawah 3x, so tak boleh lah. So tinggal macam tu sahaja. Okay, boleh kan? Follow? Okay. Boleh, madam. Okay, so nak tanya sampai situ? Okay, last question for this morning guys. Alright, tengok pada H. Okay. Okay, sekarang kita tengok dy dx. Okay. Okay, juga kena apply power rule. Alright, so 3 bawa ke depan. Function itu kita salin balik, cuma minum tukar je sekarang. Set tu jadi kuasa dalam bentuk indeks. Okay, kuasa hilang 1. Multiply dengan the derivative of the function. So we have 2x. Alright, tengok betul-betul yang ini. Ini kita salin balik dulu. Okay. Kemudian kita multiply dengan derivative x tambah 1. So derivative dia kita kena guna power rule lagi. X plus 1 multiply by half minus 1 negative half. Half minus 1, betul lah. Multiply by 1. Differentiate x plus 1, 1. Kan panjang lah. So, kena bersedia untuk panjang gini. Sini bila tulis balik. X plus 1 to the power of 2. Okay, ini kita nak simplify kan ya, kelas. Alright. So, kita ada sini 2x minus exponential set x plus 1. Nak bagi comel sikit. 2 set x plus 1. Tutup dia. Okay, so Madam rasa tak ada apa yang kita boleh simplify lah. So kita tinggal macam tu sahaja. Okay. Okay guys, boleh follow? Okay, boleh? Okay, boleh guys? Okay. Boleh Madam. Okay, macam mana nak tanya? Okay, so petang ni kita ada kelas-kelas. Kita ada kelas. Saya nak masuk 3.2. Alright, sebab kita awak dengan saya memang 2 jam, 4 jam pada hari yang sama. So, Madam kena jugalah hari ni. So, cuba tengok video. Kita start kelas dalam 2.30. Okay, cuba tengok video at least sampai page 16 ke. Boleh kelas? Kita tengok. Boleh? Sampai page 16 ataupun situlah boleh, kurang boleh. Daripada page 16 lah. Okay, boleh? Ada soalan nak tanya? Soalan nak tanya? Tak ada, madam. So, kita jumpa 2.30, okay? Gemik petang ni, okay? Alright, okay. That's all for this morning. Thank you, class. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.